السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الغمة بإذن الله حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحد عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد يندي ملكان تنهجي هشيم Ya ahli ya kuasa serta tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. pada pertemuan yang lepas iaitu pada bulan Februari kita telah membaca matan yang ke 31 ke 30 30 31 31 last. Jadi hari ini kita masuk pada matan 32. Ya. Muka surat 107 من كسرات 106 و 107. يا شلون شيء ما يا ما شاء الله. قال المؤلف رحمه الله وهو المبعوث الى عامه الجن وكافه الورى بالحق والهدا وبالنور والضياء berkata al-imam Abu Ja'far ja al-Tahawi rahimahullah dalam memperkenalkan akidah berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah beliau menerangkan matan-matan sebelumnya bahawa wa inna muhammadan abduhul mustafa wa nabiyuhul mujtaba wa rasuluhul murtada wa annahu Khatamul Anbiya wa Imamul Atqiya wa Sayyidul Mursalin wa kullu da' wa habib Rabbil Alamin wa kullu da'a an-nubuwati ba'dahu fa ghayyun wa ghawwa sampai sini kita baca Selepas bila mengisbatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah rasul dan nabi adalah penutup segala nabi dan segala dakwaan-dakwaan da kenabian selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan satu kebatilan. Ha, beliau simpulkan simpulkan perbincangan ini dengan matan yang akan kita bacakan pada hari ini sebagai penutup. Tentang bab berkaitan dengan akidah berkaitan Rasulullah secara ringkas. Beliau berkata ilal jinni wa huwal mab'uuthu ila al-aamati al-jinni wa kaafati al wa huwa dan baginda al mab'uthu diutuskan ila ammatil jinni kepada jin secara keseluruhannya wa kafatil wara dan seluruh manusia bil haqqi wal huda dengan membawa al haq kebenaran wal huda petunjuk wa bin nur cahaya wadhiyai cahaya yang bersinar atau bersinaran. Di sini beliau simpulkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada seluruh jin dan manusia. Adakah Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada manusia sahaja atau kepada jin? Di sini akidah ahli Sunnah wal Jamaah yang diterangkan oleh Syekh bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada seluruh jin dan manusia. Apa dalilnya? Dalilnya ayat-ayat Al-Quran. Ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ahqaf tatkala Allah ya, menceritakan tentang jin yang datang hadir dalam majlis ilmu datang mendengar Al-Quranul Al Karim Allah menyebut wa isra wa israfna ilaika nafar min al-jin yastami'una al-Quran falamma hadaruhu qalu falamma hadaruhu qalu ansitu dan tatkala Allah Subhanahu wa taala membenarkan atau menjadikan sebahagian daripada golongan jin datang mendengar Al-Quranul Al Karim yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tatkala mereka hadir, mereka berkata kepada satu sama lain, ansitu, dengar. Ha? Dan ayat itu berterusan Allah cerita, itu ayat 29 hingga ayat 30. Dan pada ayat yang ke-31, Allah berfirman, seperti mana disyarahkan oleh Syekh Ibn Abil Aziz rahimahullah. Bila Allah berfirman pada ayat yang ke-31, Allah kata, Ya qawmana, ini Allah menceritakan kata-kata jin tadi. Selepas kumpulan ini mendengar kata-kata Rasulullah, mereka kembali kepada kaum mereka, mereka berkata ya kaumana ajibu da'iyallah. Wahai kaum, wahai kaumku, wahai kaum kami, sahutlah dakwah yang diseru oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jin tatkala Nabi membaca al-Quran mereka mendengar. Sebab itu ada kaedah yang penting berkaitan dengan masalah ini. Segala hukum syarak yang disyariatkan kepada manusia ianya juga disyariatkan kepada jin kecuali ada pengecualian kerana ada masalah tertentu ada pengkhususan berkaitan dengan manusia namun hukum syarak secara umum segala hukum segala syariat yang diturunkan kepada manusia maka dia akan uh, uh, maka hukum tersebut juga sabit untuk seluruh jin sebab tu kalau dikatakan adakah jin salat, ya jin salat. Bagaimana? Sebagaimana ia diajar oleh Rasulullah SAW. Adakah jin berpuasa? Ya, jin juga berpuasa. Ha, mereka diwajibkan berpuasa. Mereka juga ada zakat. Mereka juga diwajibkan untuk menaikkan haji. Dan segala berkaitan dengan amal ibadah, ha, segala amal ibadah dan segala perkara yang disyariatkan, yang diturunkan kepada manusia maka perkara yang sama disyariatkan kepada jin dan itulah akidah ahli sunnah wal jamaah kata dan dalil yang lain surah al jin surah jin kata Allah subhanahu turunkan satu surah menceritakan tentang kisah jin yang hadir dan mendengar kalam Nabi saw dan kalau tengok kepada Syekh Ibn Abil As, rahimahullah bila mensyarahkan dengan panjang lebar dan juga surah Al-An'am Allah ceritakan juga berkaitan dengan jin yang menyeru kaum mereka untuk mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita dapati ada surah Al-Ahqaf surah jin dan juga surah Al-An'am persoalan seterusnya Adakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja yang diutuskan kepada jin dan manusia ataupun nabi-nabi yang lain juga diutuskan kepada jin di kalangan kaum mereka? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak syak lagi seperti yang matan kita bacakan sekarang diutuskan kepada seluruh jin dan manusia dan nabi-nabi yang lain diutuskan kepada kaum mereka dan beberapa orang yang ditambah seperti kaum Nabi Musa dan Nabi Harun diutuskan untuk kaum Bani Israel dan kepada Fir'aun dan kaumnya. Tambahan. Ada Nabi-Nabi yang diutuskan kepada kaum mereka khusus. Ada Nabi-Nabi diutuskan kepada kaum mereka dan kaum yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu SWT. Manakala Nabi Muhammad SAW diutuskan kepada seluruh jin dan manusia tanpa ada pengecualian. Persoalannya, selain daripada manusia, nabi-nabi yang lain, adakah mereka diutuskan juga kepada jin di kalangan kaum mereka? Ini persoalan yang dibincangkan oleh ulama. Wallahu alam, kaul yang rajih dalam masalah ini, nabi-nabi yang lain juga diutuskan kepada jin di kalangan kaum mereka. Hmm. Sekiranya Nabi Musa alaihissalam diutuskan kepada Bani Israel di kalangan manusia, Maka terdapat juga jin yang berbahasa dengan bahasa Bani Israel Yang berbangsa dengan bangsa Bani Israel Kenapa? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala tak kala menceritakan tentang perkataan jin dalam surah Al-Ahqaf, jin berkata Inna sami'na kitaban unzila mim ba'di Musa. Sesungguhnya kami mendengar satu kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selepas kitab yang diturunkan kepada Musa alaihissalam. Ayat Surah Al-Qaf ayat 30. Jadi dalam uh, ayat ini Allah menerangkan bahawa uh, jin di kalangan kaum Musa juga atau jin sebelum kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka juga mendengar kalam nabi Allah yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Hmm, sebab tu tidak syak lagi eh, bangsa jin juga wujud mereka juga eh, keadaan mereka kita uh, satu perkara yang uh, alam yang perlu kita uh, bukan perlu wajib yang uh, satu satu uh, qadiyah yakinah thabita dikatakan satu uh, isu kan satu masalah yang thabit yang wajib diyakini oleh semua umat Islam hmm. kita baca sedikit apa sebutan syekh sebelum saya syarahkan lebih panjang ni sebutkan oleh Nabi Abdul Aziz Rahimahullah Kata Syekh Al-Bani rahimahullah, aku lu, aku berkata, wa min dalalatil qadiyaniyah, kerana pada pertemuan yang lepas kita dah baca bagaimana Syekh menerangkan tentang kesesatan kaum qadiyani, Iaitu Mirza Ghulam Ahmad mendakwa dirinya sebagai ha, sebagai nabi, Iaitu nabi yang dimaksudkan itu ialah beliau katanya Isa. Ha, mendakwa dirinya sebagai Isa nabi, ya. Yeah? Ya. Tak uh, Qadiani. Ha, ajaran dia dah dakwa dia agama lain dah sekarang. Hmm, agama Qadiani. Ha, namun dakwahnya itu sentiasa ya. Yeah? Uh, uh, Ahmadiyah. Ahmadiyah. Ahmadiyah yang dimaksudkan dalam uh, Qadiani dikenali sebagai Ahmadi, Ahmadiyah. Tetapi bukan tarikat Ahmadiyah. Bukan tarikat. Ahmadiyah. Bukan tarikat. Bukan. Tak ada kaitan ya perkaitan tu kalau dikaitkan lah. persamaan tertentu dan bab tertentu kalau dibincangkan tapi bukan bukan daripada kublan yang sama. Ha, sama juga tadi dekat Muhammadiyah dengan Muhammad, Muhammadiyah di Indonesia. Lain. Sangat, Sangat berbeza ha, nama penamaan nama tu banyak. Hmm. Okey. Aqulu, aku berkata, wa min dalalatil qadianiyah dan di antara kesesatan kaum Qadiani ingkaruhum lil jin mereka mengingkari kewujudan jin ka ke khalkin ghairal insi sebagai suatu makhluk yang tersendiri selain daripada manusia wa yataawwaluna kullal ayati wal ahadith al musarahati biwujudihim wa mubayanatihim lil insi fil khalqi bima ya'udu ila annahumul insu anfusuhum dan mereka mentakwilkan semua ayat-ayat ...dan hadis-hadis yang secara sarih, secara terus terang menerangkan tentang kewujudan jin dan mereka bukanlah manusia... ...mereka makhluk yang berbeza daripada manusia, berketakwilkan kepada suatu makna bahawa makhluk jin itu merupakan manusia itu sendiri... Kaum Qadiani tak kala jumpa ayat-ayat berkaitan dengan jin, mereka katakan bahawa jin itulah manusia. Manusia, jin itu manusia. Malah syaitan juga adalah manusia, iblis juga manusia. Au ta'ifah minhum ataupun yang dimaksudkan jin menurut kaum Qadiani mereka takwilkan bahawa salah satu kaum daripada kaum manusia. Salah satu daripada jenis manusia. Hatta iblisu nafsuhu sehingga iblis itu sendiri yaquluna innahu insiyyun syarrirun fama adallahum hatta iblis itu sendiri kaum qadiani berkata idris itu sendiri adalah manusia idris iblis itu sendiri adalah manusia manusia yang jahat insiyyun syarrirun manusia yang jahat fama adallahum alangkah sesat dan buruknya alangkah sesatnya mereka jadi golongan Qadiani selain daripada mereka membawa kita tahu bahawa Qadiani ini kita bincang kita sebutkan pada pertemuan yang lepas mereka satu kumpulan yang tatkala dakwahnya peringkat awal lima tahun yang awal dakwah ataupun tiga hingga tahun ketiga keempat dakwahnya dakwah kembali kepada Quran cerita tentang Al-Quran cerita tentang begini dan banyak bercerita tentang perbandingan agama dan menolak golongan menolak agama-agama lain Terutama agama Hindu dan juga agama Kristian. Ha kerana masyarakat ketika itu masyarakat India dia berdakwah di India dan berdakwah di dalam zaman penjajahan Inggeris. Jadi agama Kristian dan India agama Hindu merupakan agama yang ditolak oleh golongan Qadiani. Ha kita tahu bahawa dakwah satu dakwah satu perkara yang kumpulan sesat ini dia tidak datang timbulkan diri untuk tolak agama Islam, tidak sebahagian daripada mereka datang dengan berwajah bahawa mereka mempertahankan Islam sehingga ramai di kalangan orang, orang awam dah menganggap mereka ini pertahankan Islam Tatkala mereka mengeluarkan menyatakan akidah-akidah yang bercanggah dengan Islam maka orang awam yang tidak yang hanya mengikuti Kebenaran kepada satu tokoh, bukan kepada kebenaran, bukan kepada Al-Quran dan Sunnah sendiri menyebabkan mereka terpengaruh. Dan itu uh, modus operandi dilakukan oleh tokoh-tokoh besar dunia yang tokoh-tokoh uh, uh, tertentu mereka cuba akan zahirkan diri mereka dengan uh, pelbagai wajah yang pelbagai platform dan wajah yang boleh diterima. Kemudian baru mereka keluarkan sedikit demi sedikit pandangan yang menyalahi, menyalahi. Uh, akidah yang sebenar. Kenapa mereka buat begitu? Kerana mereka memerlukan sokongan daripada orang awam dan sangat ramai orang awam yang terlalu awam sehingga mereka terpengaruh dengan ajaran-ajaran begini. Ha kita ataupun tu Ahmad Mirza wal Ahmad bukan orang biasa. Dia telah menulis banyak buku dan ensiklopedia berkaitan dengan kebenaran Al-Quran dan menolak membuat perbandingan dengan Injil, membuat perbandingan dengan kitab uh, uh, ada sedikit penulisan Tantritaka. Ha Kemudian tulis tentang aa, perbandingan dengan Veda, dengan detail, dengan banyak perkara. Ceritakan Islam. Jadi kalau siapa yang, aa, bila kita sebagai orang awam, that, kalau cerita tentang Qadiyah ni, jumpa dengan orang Qadiyah ni sampai sekarang, mereka akan bawakan kitab-kitab tersebut, mereka campakkan depan kita, suruh baca kalau salah. Hmm. Dan itu yang dilakukan. Ha? Jadi aa, pada penghujungnya, seperti mana Syed sebutkan, pada, nak ulang sikit mungkin, aa, pada tak ta ta ramai seperti sekarang, ada yang tidak hadir. Okay. Jadi pada, uh, pada awalnya mereka cerita tentang ke, wajib cerita uh, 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 iman dengan Al-Quran, wajib beriman dengan sunnah. Dan mereka mula cerita sunnah yang mereka fokuskan ialah berkaitan dengan sunnah-sunnah berkaitan dengan peristiwa akhir zaman. Peristiwa akhir zaman. Uh, cerita tentang akhir zaman ni top. Orang semua tunggu-tunggu. Akidah bab lain dah lepas. Orang dah lepas, jelas. Akidah yang berkaitan akhir zaman ni orang suka dengar. Orang suka cerita tentang macam-macam uh, kisah orang tunggu Yakjuj Makjuj, orang tunggu cerita tentang Dajjal, tentang macam-macam teori konspirasi begini dan begitu. Sebab apa? Sebab benda ni benda yang belum lagi dilihat uh, Allah cerita perkara berkaitan dengan sesuatu masa akan datang. Ada perkara ghaib yang ghaib yang mutlak, ghaib mutlak yang memang takkan kita tahu, tak banyak cerita boleh buat. Sebab apa? Ghaib yang mutlak. Contohnya hari akhirat, tentang hari kiamat, atau hari kiamat, tentang azab kubur. Buatlah apa sekalipun tak akan kita jumpa. Tapi ghaib yang nisbi iaitu ghaib berkaitan dengan masa depan. Ghaib nisbi artinya sekarang ghaib. Mungkin satu masa nanti dia tak ghaib dah. Ha? So, antara perkara ghaib ialah apa yang berlaku di hari hari besok. Kita tak tahu. Tapi pada keesokan hari kita akan tahu. Kita tertanya-tanya siapa yang akan jadi Perdana Menteri contoh. Pada harinya kita tahu. Sebelumnya kita tidak tidak tahu. Sebelum berlaku satu perkara, ianya masih ghaib. Setelah berlaku, dia tidak ghaib. Itu ghaib nisbi. Be. Ia berkara-kara yang ghaib nisbi, ramai orang cuba terjun dalamnya, dalam perkara tersebut. Dan menarik perhatian ramai orang. Sebab apa? Sebab dia melibatkan kalau siapa cakap, siapa teka betul, siapa cakap betul, dia dapat hebat. Atau sesiapa yang cerita satu perkara yang tak pernah diceritakan, boleh confirmkan satu perkara yang orang lain tak berani confirmkan, dia kelihatan hebat sebab tu ramai di kalangan manusia suka bercerita tentang perkara tersebut. Ha. perkara yang dah jelas orang tak suka. Perkara apa isu sekalipun sebelum berlaku itulah macam-macam penulisan wujud. Lepas dah jelas, orang tak banyak cerita. Perkara yang belum jelas yang banyak orang suka buat teori. Okey. Jadi oleh kerana umat uh, jiwa manusia suka begitu, maka Mirza Ghulam Ahmad memulakan dengan pengajaran kitab hadis-hadis berkaitan peristiwa akhir zaman. Dan dia memulakan cerita tentang apa? Cerita tentang kebenaran bahawa Isa AS bahawa Isa AS akan turun di akhir zaman. Dan apa yang dibincangkan ialah beliau membawakan perbincangan masalah ilmiah yang diceritakan oleh sebahagian tokoh-tokoh lama di kalangan Mu'tazilah dan sebagainya. Adakah Nabi Isa diangkat naik ke langit dalam keadaan telah dimatikan ataupun dalam keadaan masih hidup? Dan beliau menceritakan uh, uh, Dia lah kita sebut beliau dah hormat sangat <laughs> ha? Dia ketika itu Mengambil pandangan bahawa Isa telah pun dimatikan Dan dia angkat ke langit Kalau Isa dah mati Nanti yang turun balik akhir zaman siapa? Dia kata Bukan Isa yang sebenar yang turun Tetapi orang yang seumpama Isa AS Siapa dia? Dia lah ha? Mirza Ghulam Ahmad dan itu sebelum nak sampai pada dia dakwa diri sebagai Isa ha ada Isa dan pelbagai perkara yang lain dia mengambil masa bertahun-tahun untuk menarik sokongan dan perhatian masyarakat masyarakat awam sebab tu orang, orang awam diperintahkan orang awam secara keseluruhan manusia secara keseluruhannya diperintahkan tidak sedia kekal dengan awam kejahilan kita semua jahilan banyak perkara itu dimaafkan tetapi bukan bererti kita kekal berada dalam keadaan jahil tidak kerana berkemungkinan tokoh yang kita segani beliau beliau juga pada suatu ketika akan buat kesilapan suatu kebenaran tidak dikenali melalui tokoh malah ketokohan dikenali melalui kebenaran yang dibawa sebab itu ada dan manusia semak secara keseluruhannya selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara keseluruhannya ada perkara yang benar ada perkara yang salah yang difahami sebab itulah Allah Subhanahu taala memerintahkan selepas kita beriman dan beramal soleh illal ladzina amanu wa amilussalihat wa bil bilhaq iaitu berpesan-pesan kepada hak kerana tiap-tiap orang yang hadir di masjid yang beriman dan beramal soleh masing-masing Tatkala mereka berbincang sesama sendiri, ada perbezaan pandangan. Berlaku perbezaan pandangan di antara orang masjid. Jarang berlaku perbezaan pandangan dalam agama di kalangan pemancing-pemancing. Kaki kaki apa? Joran. Begitu istilahnya. Kaki pancing ah, kaki pancing. Eh? Jarang berlaku sebab mereka tak bincangkan pun. Yang bincangkan tentang agama ialah orang-orang masjid. Tatkala berlakunya perbincangan, Orang yang merasakan dirinya sedang salat... ...dan dirinya sedang beramal ibadah... ...diri juga belajar. Kawan sebelah juga belajar. Salat, beramal, juga belajar. Sebab tu ilmu ini... ...bila kita temukan, jumpakan... ...kita akan jumpa perbezaan pandangan. Perbezaan-perbezaan. Ini sunnatullah. Kerana ilmu bukanlah satu perkara yang murah. Kita jumpa hadir dalam satu kelas seorang stas... ...tajuk yang pertama. Ditanya, kita hadir pula kelas yang lain... Ustaz juga yang mempunyai kadang-kadang mempunyai manhaj yang sama tapi berbeza pandangan. Betul hak tidak dikenali melalui tokoh. Ketokohan yang dikenali melalui hak yang dibawa. Macam mana nak tahu hak? Itulah dia rujuk kembali tengok balik kepada Al-Quran dan Al Sunnah. Jadi siapa yang membawa Al-Quran Al Sunnah? Macam mana nak tahu Al-Quran Al Sunnah? Belajar. Ada orang kata, kalau belajar tersilap? Tidak. Allah dah bagi jaminan walladzina jahadu fina lanahdiyannahum orang subulana orang-orang yang berusaha untuk mencari jalan kami pasti kami berikan jalan petunjuk kebanyakan orang yang uh, tidak mengetahui satu perkara bukan kerana dia tak mampu kerana puncanya kerana dia tidak tidak mengambil endah atau tidak tidak cari ada orang kata hadis nak tahu sahih tak sahih susahlah ustaz macam mana kita nak kenal hadis sahih tak sahih Sedangkan jarak kita dengan Rasulullah dah lebih daripada 1400 tahun. Jarak yang panjang. Jadi kalau orang yang bagi alasan, kemudian dia tidak bekerja dan berusaha, tak jumpa. Tapi bagi orang yang belajar, bagi orang yang berusaha untuk mengetahui satu kebenaran, Allah akan tunjukkan. Setelah dia berusaha sesungguhnya, kemudian dia tersilap, itu dia akan bagi orang-orang yang tersilap dalam mencari kebenaran sedangkan dia berusaha sesungguhnya Allah tetap beri pahala itu pahala usaha dia mencari kebenaran. Sebab tu hadirnya seseorang dalam majlis ilmu suatu pahala yang sendiri sebelum kefahaman dia. Hmm, saya kenal seorang uh, pak cik ni dia kata ustaz saya hadir kelas setiap hari. Keluar kelas confirm lupa. <laughs> dia kata saya hadir tiap-tiap kelas di masjid. Hmm. Habis kelas ilmu saya pun habis. <laughs> Sebab ada saya, saya punya ah saya dah tua, saya kata ah sudah tua dan tak mampu nak ingat. Kalau masa muda-muda dulu banyak ingat, tapi ah sekarang ni keadaan umur sekarang boleh kata tak kuat. Tetapi perkataan yang baik yang keluar dari mulut beliau, tapi saya tak nak terlepas pahala tuntut ilmu. Tak nak terlepas pahala tuntut tuntut ilmu. Jadi kita hadir dalam majlis ilmu satu Ha? Dapat suatu Dapat pahala tersendiri sendiri Berusaha untuk hadir Duduk dalam majlis ilmu Mendengar kalam Allah Mendengar nama Rasulullah Kemudian kita berselawan. ha? Dan juga ini semua satu almat ibadah ha? Sebab itu tidak semestinya Majlis-majlis ilmu itu ha? Kita hadir Artinya dengan alasan kita tak faham Kita tak hadir Tidak Kerana Allah tidak membukakan tidak ilmu itu bukan satu perkara yang mudah difahami oleh semua orang. Kalau semua orang faham, nescaya semua orang yang ada di Malaysia ini menjadi ulama. Kita belajar daripada darjah 1 sampai tingkatan 6. Kalau hafal semua benda, tingkatan daripada darjah 1 sampai tingkatan 6, dah banyak benda kita dah lalui. Dah banyak benda kita lalui. Daripada awal kita belajar hadir kat majlis ilmu kat masjid, kita dengar ceramah asatizah-asatizah, kita buka kitab yang kita ikutkan apa yang pernah kita baca dah banyak dah kita ilmu ilmu yang kita tuntut tapi tidak ilmu itu sentiasa berterusan jadi kita berarti bahawa seorang tokoh dalam ilmu contohnya dalam ilmu dalam ilmu ilmu, ilmu lughah atau dalam bahasa tokoh itulah yang banyak kitab Dia lah yang paling banyak baca kitab yang bahasa kata dah tokoh dah jadi profesor dia yang buka kamus orang yang tak faham bahasa Arab tak pernah buka kamus betul tak Ha? Seorang tokoh dalam bidang perubatan, dialah yang balik-balik buka kitab perubatan. Dan itu dan bagi seorang yang nak jadi tuntut ilmu, seorang penuntut ilmu, seorang pen, seorang yang diberkati ilmunya bukan berarti seorang yang tak pernah pergi majlis ilmu dia tahu. Sebab itulah bagi orang yang mendakwa dia dapat ilmu secara uh, anugerah. Ha? ada orang dia tak tak pergi kelas dia dapat ilmu secara anugerah. Tidak ada satu anugerah dalam bab ilmu. Ilmu ini ialah anugerah Allah setelah kita berusaha ke arahnya. Innamal ilmu bitta'allum. Nabi kata, ilmu itu hanya didapati melalui proses pembelajaran. Hmm? Kalau kita dapat faham satu benda, sebelum kita belajar, itu bukan kefahaman. Mungkin salah. Ilmu ini bukan bererti kita pernah dengar. Ilmu ini bererti... Dia katakan sebab satu perkara ilmu Bila kita yakin dengan kebenarannya Satu-satu masalah kita pernah dengar Ustaz dia cakap begini, Ustaz dia cakap begini Ilmu, yang mana satu ilmu? Jadi... Kalau kata seorang yang ilmu Komputer paling berilmu Google Ahli Google dia boleh kumpul semua maklumat Tapi tak tahu yang mana satu betul salah hmm? Atau orang yang senaraikan 10 pandangan Mau tanya mana satu yang betul? <laughs> Bula, sepuluh, sepuluh bula. Satu ilmu, satu perkara, kita perlu mengetahui yang manakah yang benar. Kalau ada perbezaan pandangan, kita tahu kedudukannya. Perbezaan yang bertentangan, yang tanah akut, ataupun perbezaan yang boleh digabungkan hanya pada dimensi tertentu. Sebab itu dalam bab perkara tertentu dalam menuntut ilmu perlu dirujuk kepada ahlinya kerana mereka mempunyai pengalaman yang lama dalam perkara tersebut. Bukan bererti dia alim semua perkara tidak. Tidak ada seorang yang alim terhad semua ilmu. Tiap-tiap ha, orang Allah berikan ha, akal kita yang terhad. Ha, waktu kita terhad. Keahlian kita terhad. Tidak semua orang mampu menguasai semua ilmu. Ha, orang yang hadir, orang saya sekarang berada di atas pentas bercakap. Saya hanya bercakap dalam bidang yang saya tahu. Saya turun balik, banyak ilmu saya tuntut daripada jemaah-jemaah yang hadir. Malah dalam pengalaman hidup saya, banyak lebih banyak saya belajar daripada jemaah yang hadir. Duduk saja, kita borak, borak oh rupa ini pakar dalam astronomi. Seorang ini pakar dalam ekonomi. Seorang ini pakar sekian-sekian. Tetapi, kehadiran kita dalam majlis ilmu ini, semata-mata kita untuk mengetahui apa yang dibincangkan walaupun yang dibincang itu perkara yang kadang-kadang simple bagi kita tapi ada orang yang merasakan itu suatu perkara yang sangat berharga dan hakikatnya tak ada perkara yang simple kita mengetahui suatu kebenaran dan kita hadir lagi majlis ilmu yang kita dah tahu hakikatnya tak simple pertama pahala tak simple yang kedua ilmu yang kita ulang balik tiap-tiap kali kita dengar majlis yang sama malah kelas yang sama malah video yang sama kita ulang balik kita akan dapat kefahaman yang baru saya ada beberapa video yang Syaykh yang saya simpan Sebenarnya rakaman terhadap uh, kelas Guru-guru uh, saya di Madinah Al-Munawarah Beberapa nasihat uh, uh, syekh yang Saya rasa amat berharga Saya ulang balik Tak kala malas sikit Kadang-kadang datang malasnya Kadang-kadang datang malas Kita kadang-kadang nak cakap satu perkara Yang kadang-kadang Bila kita bercakap uh, Orang akan marah setengah pada perkara Orang tak suka dan sebagainya Ada perasaan malas sebab apa sebab buat apa nak cakap? Kalau kita bercakap satu perkara yang berbeza setengah daripada uh, setengah daripada orang, orang akan marah. Sedangkan kalau kita tak cakap pun tak habis duit satu sen, tak tak ada rugi apa-apa pun, malah lebih diterima. Tapi setengah daripada perkara kita perlu melihat bahawa yang kita nak amalkan tatkala ilmu sampai pada kita uh, dalam setengah perkara dan perkara itu yang masih menjadi kekeliruan satu perkara satu perkara yang samar-samar bagi setengah orang wajib kita yang mengetahui satu perkara dengan jelas untuk kita terangkan kalau ada pihak lain juga mengetahui merasakan bahawa dia benar-benar jelas maka perlu adanya perbincangan perlu adanya komunikasi untuk kita lihat wa tawasau bil haq siapa yang benar bagi pihak yang tak tahu apa-apa jangan bersuara masalah yang berlaku dalam media sosial kita sekarang ada pihak yang jelas dua PH, ada pihak yang jelas pada kumpulan A, kumpulan B. Okey, ini memang betul-betul hardcore. Ada tengah-tengah ni yang tak tahu apa-apa. Tapi suka ulas. Yang suka ulas di tengah-tengah ni kadang-kadang ahlinya, kadang-kadang bukan ahlinya. Orang awam, sesama awam tak kenal mana ahli tak ahli. Sesama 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 manusia biasa kita nampak tak semestinya apabila seorang bertitle ustaz dia benar sudah so, setengah masalah disiplin itu perlu kita kembali. Yang bersuara dalam satu perkara hendaklah ahlinya. Dan dia tidak bersuara melebihi kepakarannya. Jangan bercakap melebihi sesuatu yang dia tahu. Sama ada berkaitan dengan bidangnya atau berkaitan dengan satu isu iaitu satu perkara yang berlaku. Kalau tak tahu apa yang berlaku dengan sebenar, lebih baik kita jadi pendiam, cuba dengar siapa yang tahu. Cuba dengar suara siapa yang siapa yang layak untuk bercakap tentang perkara tersebut sebab tu saya minta maaf banyak perkara kawan-kawan minta ulas isu semasa begini saya. Selain daripada kekurangan ilmu, saya juga kurang melihat kepada isu-isu di media sosial. Jadi banyak perkara saya tak tahu. Jadi saya ambil ambil caranya lah saya bercakap tentang apa yang ada kat depan mata saya, kitab ulama baca, saya tahu bahasa Arab, terjemahkan balik. Dengan kefahaman yang ada sedikit ini, semoga ada manfaat. Semoga ada manfaat kerana kita tak mampu untuk menguasai banyak perkara. Jadi sampaikanlah apa yang kita mampu. Dan begitu juga tuan-tuan dan puan-puan dalam bidang masing-masing. Dalam ilmu yang tuan, -tuan faham sekarang, apa tuan, tuan faham, jelas, sampaikan. Yang tak jelas, KIV sementara. Sebelum kita sampaikan kepada orang lain. Dan tolong jangan bersuara dalam perkara yang kita tidak jelas atau kita tidak tahu. Atau kita hanya kumpul kata-kata, kata orang, kata orang. Kita kata kata orang. Yang mendengar dia tak tahu tu kata orang. Yang mendengar, oh, huh, mereka bila tahu bahawa yang cakap tu seorang ustaz, itu kalau dia rojak pada ustaz. Zaman sekarang tak rojak pada ustaz je. Semua. Siapa yang terkenal? Ada mereka tu mendakwa, di di, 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 di ulama' kata. Ulama' kan. kata, ulama' kata. Ulama' kata, ulama' mana dia Semua. sebut? Ya. Yeah. Uh, ada setengah daripada uh, orang, suruh sebut ulama' kata. Dan saya, setengah uh, saya sengah perkara tersebut, sesuai disebutkan sungai keadaan tidak tatkala memerlukan pada pembuktian sebutkan nama dan kitab mana dan sebagainya yeah. namun untuk umum untuk secara umum kerana kebanyakkan yang sebut dia dengar orang kata dan dia tak tahu secara jelas dia pun kata ulama kata kalau nak kata begitu kalau nak berkata begitu, demikian pastikan mesejnya benar dahulu kerana ada orang tak ingat nama dan walaupun dia dah check, dah check nama ulama, dah check dah rujuk pada uh, pada kitab tertentu saat tertentu, masa dia bercakap tu tak ingat. Saya sendiri sengah pada keadaan kita dah rujuk dah, kaul ni benar. Kitab ni scan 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 scan. Tapi bila masa sampai ke depan, sampai ke depan kita tak ingat siapa yang aku rujuk itu di kalangan uh, antara dua atau tiga orang. Kalau sebut nama salah. Kalau kita sebut, apa lagi sebut muka surat. Hmm, ada orang alhamdulillah hafal muka surat hafalnya itu Allah berikan kelebihan kepada mereka. Ada orang tak dihafal. Ha, yang pas, yang pastinya kita jelas, eh, kita pastikan apa yang disampaikan itu adalah benar. Cuma kadang-kadang ada orang menjadi kebiasaan Dinukilkan nukilkan kata-kata siapa sekalipun cara nak selamat ulama kata, orang alim berkata, <tongan> ha, setengah pada orang berkata itu membuktikan bahawa dia telah bersuara pada perkara yang dia bukan ahlinya. Okey. Kita tengok lagi apa disebutkan oleh uh, Syekh Ibn Abdul Aziz rahimahullah. Ini yang uh, Syekh Al-Albani rahimahullah uh, seperti mana disebutkan beliau tidak banyak syarahkan perkara yang telah disyarahkan oleh Ibn Abdul Aziz. Syekh Al-Albani hanya menambah menambah uh, uh, memberikan input satu perkara yang kebanyakan yang tidak disentuh oleh al-Imam Ibn Abdul Aziz. Sebab itu, kitab ini kitab Syarah Syalah perlu disyarahkan bersama dengan uh, kitab Ibn Abdul Aziz secara ringkas untuk dilihat untuk untuk kita faham uh, masalah ataupun perbincangan berkaitan dengan satu, satu matan dengan dengan jelas. Al-Syekh Ibn Abdul Aziz masalah pertama yang dibincangkan syarah yang bila syarahkan ialah berkaitan dengan dalil-dalil yang membuktikan bahawa Nabi diutuskan kepada keseluruhan jin. Selain daripada manusia Jin Ayatnya yang kita bacakan pada awal kuliah tadi Dan seperti mana Yang kita sebutkan Yang kita rajahkan tadi Bukan kita rajahkan Apa yang disebutkan oleh Syekh Ibn Abil Rahimahullah ha, Beliau menyebutkan bahawa Kaul yang rajah dalam masalah Adakah Nabi-Nabi lain diutuskan kepada uh, Jin di kalangan kaum Mereka juga Ya yeah. Nabi-Nabi lain juga diutuskan kepada kaum mereka juga. Jadi apabila seorang rasul diutuskan kepada satu kaum, maka kaum tersebut di kalangan jin dan manusia diperintahkan untuk mengikuti nabi di kalangan kaum kaum mereka. Hmm. Ada kaul yang seperti kaul Muqatil. Muqatil kata, lima Muqatil rahimahullah bila berbeza dengan pandangan jumhur ulama, malah kaul beliau dianggap sebagai sebagai ulama sebagai syas, bila berkata bahawa tidak ada seorang rasul pun sebelum nabi diutuskan kepada jin. Nabi adalah orang pertama tapi kaul ini kaul kaul yang lemah, malah kaul yang syas menyanggahi menyanggahi uh, kaul jumhur, jumhur ulama di kalangan al-sunnah wal jamaah. Dan adakah terdapat rasul di kalangan jin? So, soalan jin ni seronok bincang. Sebab so, apa benda yang kita tak nampak? Ha, tidak ada nas yang menerangkan bahawa adanya jin diutuskan kepada kaum mereka tidak ada juga nas yang menafikan namun ha, secara umumnya apabila seorang rasul di kalangan manusia itu diutuskan dan maksud itu tercapai dan sampai kepada jin maka ulama berpendangan bahawa tidak ada keperluan untuk diutuskan jin di kalangan ha, rasul di kalangan jin kerana dengan pengutusan manusia risalah itu sampai kepada manusia dan jin maka cukuplah dengan Pertutusan manusia menurut uh, ini adalah qaul Imam Mujahid dan ulama salaf uh, ulama, kata Syekh uh, wa ghairuhu min as-salaf wal khalaf mana ulama Mujahid dan juga ulama-ulama yang lain di kalangan salaf dan khalaf mereka mengatakan bahawa yang diutuskan Rasul hanyalah di kalangan manusia. Ini pandangan umum. Namun kalau ada orang yang uh, ada uh, DPK mungkin jin juga ada, ada sebagainya selagi perkara itu bukan perkara yang ada nas bercanggahan bercanggahan dengan nas kita katakan bahawa masalah itu tidak dibincangkan tidak dibincangkan cuma kita menukilkan apa yang disebutkan oleh ulama kerana berdasarkan kefahaman mereka kalaulah diutuskan nabi kepada manusia juga telah memadai maka Allah Subhanahu taala hanya melakukan perkara yang perkara yang ada hikmah hikmah yang jelas iaitu bila utusan nabi itu sudah jelas untuk manusia maka keperluannya kepada jin tidak mempunyai keperluan untuk diutuskan kepada jin secara secara khusus uh, apa yang disebutkan oleh syekh lagi pandangannya kedua adalah pandangan Ibn Abbas radhiyallahu anhu bila nukilkan dan saya tak pasti adakah sahih atau tidak penukilannya tapi syekh Ibn Abdul menisbahkan kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu Beliau mengatakan bahawa Rasul itu di kalangan manusia dan jarang-jarang daripada jin. Jarang-jarang artinya mungkin mungkin ada. Namun adakah kaul ini sabit daripada Ibn Abbas atau tidak? Tapi uh, tak, uh, saya wallah alam dan saya juga cuba, cuba nak cari tapi tak ada uh, saya belum jumpa sumber yang menerangkan tentang uh, adakah asar adakah sabit daripada Ibn Abbas. Cuma inilah yang disebutkan oleh oleh Syekh dan kita ambil sebagai pandangan sebagai pendapat sampingan. Artinya yang betul lah jawab tahu dah. Yang jelasnya ulama secara jumhur secara mengatakan bahawa rasul-rasul uh, diutuskan di kalangan manusia. Ada kaul kata jarang-jarang kalau bin Abbas sabit tak sabit adakah berbagai mana bincangan kita letakkan tapi dahulu bukan bukan sangat tuan-tuan. Saya sendiri tidak jelas tentang uh, kaul ini sabit atau tidak daripada uh, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhumah. Ad-Dhahhak bin Muzahim rahimahullah berpandangan bahawa ada di kalangan rasul-rasul itu daripada jin. Saya secara jelas Ibnu Abbas radhiyallahu tapi Ad-Dhahhak beliau dengan jelas berpandangan bahawa ada di kalangan rasul-rasul itu merupakan daripada jin. Dan apakah sandaran daripada al Imam Al-Dhahak bin Muzahim rahimahullah ha, dekat, beliau ber, beradilkan ayat al quranul al karim Allah sebut ya Allah sebut tentang perkataan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah perintahkan untuk Nabi berkata ya ma'syaral ma jinni wal ins wahai seluruh jin dan manusia alam ya'tikum rusulun minkum ha? Oh, saya minta maaf bukan pada jin ini tentang kata-kata uh, Allah Subhanahu wa taala atau kepada kata, -kata malaikat ya ma'syarul ma jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum wahai seluruh jin dan, dan manusia bukankah telah diutuskan rasul-rasul di kalangan kalian Allah panggil ya ma'syarul ma jinni wal ins ataupun malaikat panggil wahai seluruh jin dan manusia Ha? Apakah, adakah ha? Bukankah bukankah telah diutuskan kepada kalian Rasulum minkum rasul-rasul di kalangan kalian. Jadi ada tak dalil sandarannya? Ada. Sebahagian daripada ulama bila surah, ha? surah Al-An'am ayat 130. Okey. Bila ditanya bila adanya uh, ayat yang begini, patut kita kita tak boleh menafikan pandangan selagi tidak ada nas yang jelas. Dia melibatkan kefahaman dan tidak ada satu perkara ya, uh, uh, nas ulama mengatakan bahawa siapa yang mengatakan jin di kalangan ada yang jin di kalangan ada yang berrosul di kalangan jin akan uh, berbeza akidah sebagainya kita mengatakan bahawa rajih nah betul, dalam masalah akidah di sini ada masalah khilaf artinya satu perkara yang tidak diputuskan uh, Namun hanya difahami perkara tertentu dan tidak diijmakkan oleh salaf. Ini masalah-masalah khilaf yang wujud Yang kita katakan bahawa khilaf berkaitan dengan ini Tidak mengusik pun Tidak mengganggu gugat akidah yang sedia-sedia wujud Ini masalah persoalan-persoalan tambahan Daripada apa? Daripada hasil kefahaman terhadap setengah pada ayat Ya Abduh Haq, rahimahullah Berpandangan bahawa Ada juga rasul di kalangan jin yang diutuskan Namun, uh, Jumhur menjawab bahawa ayat tersebut uh, Seperti uh, dasi bahasa Ayat tersebut seperti Allah sebut yakhruju minhumal lu'lu wal marjan. Allah cerita tentang dalam surah dalam surah uh, Ar-Rahman, Allah cerita marajal bahri marajal bahrain yaltaqiyan. Allah menjadikan dua air itu, itu dua air laut, dua air, air laut dan air sungai. Yaltaqiyan, mengalir dan bertemu. Ha? air laut dengan air sungai akan bertemu di satu tempat. Bainahuma barzakhul la yabghiyan antara air sungai dengan air laut tadi adanya pembatas, adanya penyekat, adanya penghadang daripada dua air ini bercampur. Tapi dia berjumpa, dia berjumpa air sungai dan air air laut. Sehinggalah Allah Subhanahu Wa Taala berAllah Fabi Ayyala Yurabiku Matu Kediban dengan nikmat apakah yang kalian dustakan? Kemudian Allah sebut apa? Allah sebut Yakhrujumin wal Marjan. Allah keluarkan daripada kedua min huma. Keluarkan daripada keduanya luk luk wal marjan. Luk luk ialah mutiara, mutiara mutiara, marjan juga mutiara tapi yang kecil. Luk luk mutiara yang besar. iaitu mutiara mutiara yang dapati dalam kerang. Jadi sekarang ni Allah kata Allah keluarkan daripada keduanya. Kat sungai jumpa tak mutiara? Tak. Yang ada mutiara di di laut. Tapi dari segi bahasa digunakan begitu. Kerana sebelumnya disebutkan Bahrain adanya dua dua lautan, Allah akan sebut, uh, sebutkan bahawa keluar daripada keduanya luk luk wal marjan. Penggunaan bahasa diguna pakai. Contohnya saya tanya pada uh, pada uh, Saudara lah saya kata. Saya kata malam tadi makan apa? Kak makan si lemak dengan kopi saya. Dia makan kopi kopi saja ke kopi dengan si lemak? yang makan kopi je, eh, nasi lemak je. Kopi diminum, betul tak? Tapi kita sebut makan kopi dan nasi lemak. Digunakan dalam bahasa, digunakan. Walaupun kelihatan secara zahirnya makan kopi dan nasi lemak, mana nasi lemak dan kopi, tapi hakikatnya yang dimakan hanya nasi lemak. Sama juga kadang-kadang begitu. Dalam bahasa digunakan. Seorang so, Arab cakap, Akal tu khubzan walabana. Walabanan. Aku makan roti dan dan susu. Hakikatnya yang dimakan cuma roti. Tapi memang digunakan dalam bahasa bahawa uh, dua benda kadang-kadang di kerana tabiak disebutkan kedua-duanya. Ha, sebab tu uh, dari segi bahasa, Jumhur mengatakan bahawa hujah mereka, ayat ini tidak menjadi hujah. Ayat ya ma'asyirul jini wal ins alam ya'ti kurusulum minkum tidak menjadi hujah. Walaupun secara zahirnya kelihatan seperti adanya rasul di kalangan jin. Kerana dari segi penggunaan bahasa memang digunakan kaedahnya begitu. Macam mana bahasa? Kenapa begitu? Sebab ayat-ayat menunjukkan bahawa jin-jin juga datang dengar daripada nabi-nabi di kalangan di kalangan manusia. Ini masalah pertama. Kita masih ada masa. Tak terlepas dah, dah, lebih. Kita mula dulu pukul apa? 9. Sembilan, Sembilan Sekarang pukul sepuluh. So, ada masa. Boleh saya minta izin sampai sepuluh lima belas. Insyaallah sepuluh lima belas. Insyaallah ada lebih kurang ada dua puluh minit. Macam mana jam belakang tu? Saya kena datang di masjid. Masalah kat mana? Saya tanya jam. Kadang-kadang jam dia terbalik. <laughs> jam lawa. Uh, itu saya tak, tak perasan. Jadi kuliah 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 kita tunggulah bila nak sampai waktu. Tengok-tengok terlepas. <laughs> so, sebab uh, tak perasan jam nombor dia uh, lawan arah uh, arah jam. Nama jam tapi lawan arah jam tapi adalah perbincangan tentang salah satu masuk campur tak tahu yang mana ha, dari kesihatan macam mana tapi selalu terkeliru dengan jam-jam begitu terutama dia masuk masjid ramai orang wakafkan jam-jam begitu sebenarnya tak masalah pun masalah pada saya sendiri yang uh, tak perasan tak bezakan jadi jam belakang tu betul eh insyaallah Mana kat jam tu okey okey betul betul alhamdulillah okey okay, jadi pertama masalah pertama selesai tentang jin yang kedua manusia pula. Masalah kedua, dalil berkaitan bahawa Nabi SAW diutuskan kepada seluruh manusia. Diutuskan kepada seluruh seluruh manusia, dalil terlalu banyak. Allah berfirman, berfirman "Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi basyiran wa nadhira." Kami tidak utuskan kamu kecuali untuk kaffatan lin-nas. ni Allah sebut jelas nas. Ha tadi jin dan manusia. Ayat ni sebut tentang nas pada manusia kami tidak tuliskan kamu kecuali untuk keseluruhan untuk seluruh manusia dalam menjadi seorang bashir membawa berita gembira dan nadhir seorang membawa berita yang menakutkan atau membawa berita peringatan kul ya ayuhan nas ini rasulullah ilaikum jami'a ah> katakan wahai seluruh manusia aku adalah rasulullah kepada kalian kepada seluruh kalian Wa arsalna ka ilin nasi, wa arsalna nasi rasulah, wa kafabilah shahida Dan ayat-ayat yang lain disebutkan oleh Syekh uh, Rahimahullah. Manakala nabi-nabi yang lain Allah sebut nabi diutuskan pada kaumnya secara secara, khusus. Walakad arsalna Nuhan ila kaumih. Allah sebut apa? Dan demi sesungguhnya kami utuskan rasul kepada kaumnya. Nabi kata wama arsalna wama arsalnaka illa kafatan linnas kami tak utuskan kamu kecuali kepada seluruh manusia tu ayat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat kepada nabi-nabi yang lain Allah sebut walaqad arsalna nuhan ila qaumihi kami utuskan nuh kepada kaumnya wa ila adin akhahum huda pada kaum ad kami utuskan hud Wa ila mereka, akhahum mereka, kepada kaum Thamud, kami utuskan salih. Wa ila Madyan akhahum kepada kepada Madyan kami utuskan Shu'aib. Kaum kepada nabi-nabi yang lain Allah sebut mereka, mana yang mereka, utuskan. Nah, kepada mereka, utuskan. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah sebutkan Allah mereka, kepada mereka, kepada mereka, kepada mereka, sebab itu dengan pengutusan Nabi keumuman bahawa Nabi uh, Nabi yang disebut sendiri wahwal mabu'u ila al'amaj jinni jinnati wal'amaj al-jinni wa kaffat al-wara artinya tidak perlu lagi seorang rasul pun yang datang selepas Rasulullah. Sebab apa? Sama ada di kalangan jin atau di kalangan manusia. Tidak perlu. Sebab apa? Sebab agama Allah dah sempurnakan. Dengan pengutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dengan kewafatan baginda maka agama telah sempurna maka tidak perlu lagi seorang manusia atau seorang jin yang datang untuk menyempurnakan agama apa itu sempurna sempurna dengan keperluan manusia di dunia dan akhirat pada zaman Rasulullah dan sampai ke akhir hayat sampai ke akhir zaman sama ada berkaitan dengan urusan kehidupan manusia atau urusan kehidupan jin keseluruhannya Ya risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okey sesuai diamalkan oleh jin secara keseluruhannya sampai akhir zaman sesuai dilaksanakan oleh oleh manusia secara keseluruhannya. Sebab tu perbincangan dalam bab hukum tak payahlah nak sebut tanya hukum pada jin. Hmm. Ada tak orang tanya hukum pada jin? Ada. Hmm. ada orang yang sebut tanya keadaan gini, tidak perlu. Semua perkara berkaitan dengan agama perlu dirujuk kepada al-Quran dan sunnah dan jin juga perlu rujuk kepada al-Quran sunnah maka tidak perlulah orang mencari ilmu daripada jin dengan pelbagai alasan. Okey, jadi uh, dalil berkaitan bahawa berkaitan dengan dalil berkaitan bahawa nabi diutuskan kepada seluruh manusia satu perkara yang jelas. Persoalan seterusnya berkaitan dengan pengutusan Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam kaum-kaum sebelum nabi. Okey, kita katakan bahawa ada sebelum nabi wujudnya kaum-kaum jahiliah. Benar, mereka diutuskan. Nabi diutuskan kepada mereka untuk mengajak mereka kepada tauhid. Yang kedua terdapat kaum-kaum yang mengikuti nabi-nabi sebelumnya dan mereka tersesat. Di kalangan Yahudi dan Nasrani. Mereka juga diutuskan kepada Nabi juga diutuskan kepada mereka sebab apa sebab mereka tersesat. Bagaimana kalau ada di kalangan di kalangan kaum Yahudi dan Nasrani yang masih berada dalam agama yang asal? mereka katalah uh, belum lagi seperti buhaira uh, seperti pendeta-pendeta uh, uh, yang disebutkan dalam berapa, dalam berapa hadis ataupun dalam sirah Nabi sallallahu okay. alaihi wasallam jadi orang-orang yang fatu barakah bin nawfal buhaira dan sebagainya okay. adakah Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada mereka ya yeah. termasuk mereka huh? walaupun seseorang yang beragama dengan agama tauhid walaupun Katakanlah, kalaulah, memang tak berlaku. Kalaulah agama Nabi Musa, agama Nabi Isa, agama Nabi Ibrahim masih diamalkan seperti seadanya. Tapi dengan kedatangan Rasulullah, Nabi menasahkan semua ajaran terdahulu dan semua umat terdahulu wajib mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu berita tentang kedatangan Nabi Muhammad dan ajaran Nabi Muhammad itu akan menasahkan agama-agama terdahulu itu wujud dalam semua agama sebelum itu. Kalau mereka benar-benar beriman dengan Rasulullah, beriman dengan kitab mereka, dengan agama mereka, pasti mereka menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai sebagai rasul dan itulah isi ajaran mereka. Hmm. Sebab itu Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda لا يسمع بي رجل من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بي إلا دخل النار tidak ada seorang lelaki pun di kalangan umat ini Yahudi atau Nasrani mendengar seruanku kemudian dia tidak beriman denganku kecuali dia masuk neraka kecuali dia akan masuk masuk neraka rawahu muslim jadi kalau nabi dah diutuskan dan ada orang yang berkata bahawa agama dia benar ha? dan dia tak nak terima Nabi SAW kerana dia berkata dia ikut kepada Nabi Isa, dia tetap menjadi ahli neraka iaitu dia bukan di kalangan umat Islam. Ha? Sebab tu pendeta-pendeta uh, yang sebelum yang kita dengar dalam sirah Nabi SAW, mereka jumpa Nabi sebelum Nabi diutuskan. Lepas Nabi diutuskan, datang Abdullah bin Salam. Masih lagi ke kalangan agama Yahudi yang asal. Masuk Islam. Ya. Yeah? Dan Waraqah bin Naufal bersedia untuk bersama dengan Rasulullah mempertahankan Rasulullah beriman dengan Rasulullah SAW. Alaihi Wasallam walaupun sebelum Nabi belum ajak Waraqah untuk beriman tetapi dia akan dan menyatakan kesediaan tersebut kerana perkara itu telah terkandung dalam ajaran terdahulu bahawa akan diutuskan Nabi akhir zaman yang akan menyempurnakan segala urusan agama dan menasahkan segala ajaran sebelumnya. Maka tiada keperluan dalam memahami agama untuk merujuk kepada mana-mana kitab sebelumnya. Ada orang dia nak cek juga kitab Taurat, nak cek juga kitab Injil, buka Bible, mana tahu ada kebenaran, tidak perlu. Sebab apa? Agama yang apa yang terdapat dalam Al-Quran Karim telah menyempurnakan semua perkara yang lain dan menasahkan perkara yang lain. Jadi tanpa keperluan kita untuk merujuk pada kitab-kitab dahulu semata-mata untuk berdakwah pada golongan ...tersebut. Sebab mereka percaya pada kitab mereka... ...kita cari kebenaran yang... ...ada pada kitab mereka yang bersesuaian dengan... ...Al-Quran dan Sunnah... ...untuk kita ajak mereka pada Quran Sunnah. Bukan kita yang orang Islam... ...yang pergi buka, belajar pula kitab Bible. Belajar kitab yang lain. Keperluan kita membuka... ...kitab-kitab ajaran sesat. Sebab apa? Bukan ajak orang... ...pergi kita baca kitab ajaran sesat. Tidak. Semata-mata untuk mengajak pengikut-pengikut... ...mereka. Hmm? yang terpengaruh dan mengagungkan tokoh mereka, kita buka, kita buktikan kesesatan yang wujud dalam kitab tersebut untuk tarik mereka kepada kepada kebenaran. Kepada sumber yang benar, kepada Al-Quran, kepada sunnah, kepada kitab-kitab ulama ahli sunnah wal jamaah. Supaya dilihat kebenarannya. Bukan bertujuan untuk ajar orang pergi kepada satu kumpulan. Sebab itu orang awam tidak perlu pun pergi nak kaji mana-mana ajaran sesat begini dan begitu. Fokus utama ialah memahami akidah yang benar. Manakala pandangan-pandangan yang lain, kita cuma tengok, faham. Kalau berkaitan dengan kita, kajilah. Kadang-kadang ada orang berkaitan dengan dia. Dia ikut satu kumpulan. Dengar-dengar kuliah tertentu, kata ada kesilapan. Kajilah betul-betul supaya kita ikut satu perkara itu bukan dengan taklid, ikut dengan ilmu. Ada orang ikut pada, contohnya ikut pada satu kumpulan. Kumpulan banyak sekarang ni, banyak kumpulan. Tiba-tiba bila dengar satu kuliah, atau dalam hadir mana-mana majlis kuliah ada ustaz kata fahaman mungkin tak betul dia dapati bahawa apa yang disebutkan tak betul tu wujud dalam kumpulan dia jadi dia perlu masalah tu perlu kaji dalam kaji betul-betul supaya dia dapat mengambil keputusan yang terbaik untuk kehidupan akhiratnya ambil keputusan terbaik untuk agamanya tapi kalau tak ada kaitan tak payahlah dengar kumpulan baru datang sibuk pergi kaji ajaran ini ajaran itu kebanyakannya orang yang sibuk ha, pergi cari ha, cuba nak kaji agama luar pandangan luar begini begitu sibuk dan dia melupakan yang asal untuk mengetahui akidah yang benar kebanyakannya mereka terpesong tersilap orang yang nak kaji tentang agama lain pastikan bab-bab yang penting dalam agama ini dia telah ketahui bukan penting pastikan dia mahir dalam akidah Islam itu sendiri sebab itu dalam bab tuntut ilmu dahulukan yang jelas ha? umat ini akan berpecah kepada tujuh tiga golongan Nabi tak sebut siapa tujuh berdua tu cuma Nabi beritahu siapa yang satu kumpulan yang satu yang ikut Nabi dan apa yang dilakukan oleh sahabat Nabi SAW yang ikut orang yang tajalan Nabi SAW sebab tu fokus kita kepada yang satu. Kalau nak kejar pada kumpulan sesat, besok datang di kumpulan baru. Sebab tu dalam semua perkara, cari hak. Jangan cari isu. Ada seorang suat tersilap, ok, dah tahu yang betul, tak apalah. Kesilapannya mungkin semoga Allah bagi hidayah, Allah ubah dia. Kalau mampu untuk tegur, kalau anak kita, keluarga kita, kawan kita, kita tengok betul-betul, kaji betul-betul, kita tegur secara baik. Sebab manusia akan silap. Manusia akan silap. Bukan kerana satu kesilapan, kita keluarkan dia daripada kumpulan kita sebagainya. Begitu, tidak. Kita perlu menyatakan kebenaran. Perlu kita tolak dengan benar, dengan adab. Kita ajak mereka kepada kebenaran. Kalau ada keperluan. Untuk orang awam yang masih lagi menuntut ilmu, saya tidak menggalakkan. Hmm, kalau saya personal, bukan saya lah. Guru-guru benda nasihat sebenarnya. Tidak, ha, tidak digalakkan bagi orang awam mempelajari sesuatu perkara melalui isu. Sebab bila isu ni apa, isu artinya ada pandangan A dan B. Kalau tak, tak ada isu. Kalau benda yang dah jelas, tak ada isu dah. Jadi isu ni apabila, bila ada ada si Fulan berkata dengan pandangan sekian, Fulan kata sekian, ada isu. Kalau isu itu berkaitan dengan kita, baru kita tengok untuk ambil kesimpulan. Tapi isu orang lain, tak payah sibukkan diri. Apa tu lagi isu-isu yang tak penting? Tak ada kaitan dengan, dengan kita. Sibukkan diri dengan sesuatu yang berkaitan dengan manfaat dunia atau akhirat kita. Ha, itu lebih lebih aula dan lebih lebih baik dan lebih lebih selamat. Okey. Manakala pandangan kaum Nasara kata Syekh sebahagian dari kaum Nasara berpandangan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rasul kepada kaum Arab dan kami adalah rasul, kami adalah pengikut kepada rasul Bani Israel. Ini wujud di kalangan kaum Nasara kata adanya rasul di kalangan Arab. Kami dah ikut agama Nabi Musa, Nabi Isa, rasul Bani Israel. Jadi berdamailah. Ada orang tak ajak berdamai. Kan masing-masing ikut kitab masing-masing. Ha? -masing. -masing? pandangan sedemikian pandangan tidak benar betul syekh ibn abd aziz aiz bahawa bagi orang yang menerima kerasulan nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia wajib menerima segala berita yang dibawa oleh nabi sallallahu alaihi wasallam nabi beritahu bahawa nabi diutuskan kepada seluruh umat Nabi utuskan surat kepada semua kaum selain daripada Nabi ke Arab, Nabi tulis surat hantar kepada Najashi yang berada di di Yaman yang ada di Habsyah. okay, yang ada di Habsyah Nabi hantar surat kepada Mukaukis yang berada di Syam, yang mana orang Rom, Nabi hantar Nabi, kepada orang Mesir, Nabi hantar kepada Herakal, uh, uh, kaum Rom, Nabi hantar kepada kaum kaum yang dikeliling, Artinya risalah Nabi bukan untuk orang Arab saja. Nabi berdakwah kepada Yahudi, Nabi berdakwah kepada kaum Nasrani. Kalau benar mereka percaya bahawa Nabi diutuskan dan Nabi SAW membuka seorang Rasul, Nabi tidak tidak berdusta dan Nabi SAW memberitahu bahawa beliau baginda diutuskan kepada seluruh seluruh manusia termasuk kepada kaum Yahudi dan Nasrani. Jadi bagi kaum Nasrani, kalau kita dalam perbincangan agama kadang-kadang, dalam perbincangan sekarang, sekarang ni banyak berlaku dialog di kalangan Asatizah dengan padri-padri dan juga kumpulan tertentu perbincangan kadang-kadang minum sama-sama, kadang-kadang kawan masa sekolah, kemudian masing-masing seorang pergi ambil bidang agama, dalam bidang agama masing-masing, duduk semula berjumpaan, pastikan jangan terjerat dengan masalah ni. Ramai orang kata, apa? Okay. kalau Nabi dulu pun betul, agama tu betul, ni betul, maka sama. Agama Islam tidak reda terhadap multiple agama. Atau tidak reda terhadap, apa? Islamnya? Pluralism. Pluralism. Dalam beragama. Agama Islam, Muslim al-Islamu ya'lu wa la yu'ala Islam maha tinggi, tidak ada yang lebih tinggi. Dalam bab buat perbandingan agama, dalam semua masalah, jangan sampai kesimpulannya semua agama sama. Itu yang ya. tidak disenangi oleh semua agama. Agama lain cukup mereka reda, Islam sama-sama, Islam baik, agama lain pun baik. Agama lain doa perkara demikian sebab mereka tahu ha, semua agama, semua pengikut agama minta maaf kita tak nak kritik tapi adanya part tertentu yang mereka merasakan ada tak kena. Itu pengalaman yang kita dapat daripada yang orang-orang yang ramai yang uh, uh, dengan agama Islam. perkara itu wujud. Ha, dan mereka akan jawab, orang Islam pun ada yang murtad. Murtad ada yang tak kena. Maka di situ dah perlunya sedikit dialog untuk menjernihkan, mengetahui kebenaran. Itu saja. Sebab tu nak kita perlu tahu agama mana yang lebih benar. Kenapa? Ada orang yang boleh buat kesimpulan semua agama sama sebab mereka hanya membincangkan pada aspek duniawi, hanya pada aspek akhlak. Kalau bincang akhlak, kita akan jumpa ada orang Islam yang berakhlak, ada orang Islam yang tidak berakhlak. Ada orang Kristian yang berakhlak, ada yang tidak berakhlak. Ada orang Yahudi berakhlak, yang tidak berakhlak. Bab akhlak, perkara yang memang telah kesempurnaan akhlak yang mulia telah wujud sejak daripada sebelum nabi diutuskan. Nabi datang untuk menyempurnakan lagi, sempurnakan akhlak. Tapi bab akidah, bab ibadah tauqifi, ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Akidah umat Islam, akidah yang pasti benar datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Akidah ibadah yang diamalkan oleh masyarakat Islam ialah amal ibadat yang ditunjukkan oleh yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada suatu kesangsian padanya. Sebab itu kalau buat perbandingan bukan hanya pada empat akhlak. Kalau tengok pada empat akhlak, semua agama melarang penipuan. Semua agama larang minum arak. Semua agama larang berzina. Bab akhlak sebab tu dalam bab agama, perlu paling penting sekali bab akhidah. Kalau orang tersalah buat perbandingan, dia akan buat perbandingan hanya menjurus pada akhlak. Akhirnya buat kesimpulan, semua agama sama. Sedangkan bab akhlak takkan sama. Takkan sama. Hatta perbincangan bab akhlak. Akhlak-akhlak tertentu yang takkan wujud pada agama lain. Ikhlas. Ikhlas berkaitan dengan persoalan akidah. Ikhlas berkaitan dengan soalan ibadah. Ikhlas berkaitan soal, soalan, soalan akhlak. Ikhlas dalam bab akidah adalah ha, adalah bab mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ikhlas dalam bab ibadah dalam tauhid al-uluhiyah iaitu menghendakkan Allah Subhanahu Wa Taala hanya tuju kepada Allah. Ikhlas dalam akhlak membantu hanya kerana Allah. So, ikhlas yang masuk dalam semua semua bab. Hmm. Semua perkara kita lakukan bukan bukan dengan dengan mengharapkan wajah manusia, mengharapkan wajah Allah masuk dalam semua bab. Dan bab ini tak terdapat dalam mana-mana agama. Ikhlas kerana Allah hanya wujud dalam agama agama Islam. Lepas tu perbandingan tak boleh begitu. Saya teringat satu kisah. Satu kisah berlaku pada kerana oleh kerana beliau telah pun kembali ke rahmatullah kita boleh sebut kebaikan yang ada. Walaupun tidak kenalan bukan kenalan lah bertuah sendiri. Pernah satu perbincangan dalam majlis tertentu berlaku dialog di antara Uh, Misionerie. Uh, kebetulan di kalangan uh, saya tak hadir dalam majlis tersebut, tapi ramai yang menceritakan uh, dan sebab berlaku dalam keluarga. Uh, jadi uh, cerita tu sampai uh, ramailah yang cerita. Berlaku perbincangan uh, di kalangan kumpulan misioner. Uh, misioner ada kena satu kumpulan orang Islam berjumpa dengan pendakwah Islam berjumpa dengan missionary di Sabah. Jadi akhirnya berlaku mereka um, minum-minum, ajaklah bincang seterusnya. Ada satu tempat berbincang, berbincang. Dalam perbincangan tersebut ada seorang ustaz yang uh, mahir dalam uh, bab perbandingan menghafal nama-nama uh, kitab agama Kristian di mana mukasab berapa perbincangan seperti mana yang berlaku dan penghujungnya di kalangan kami uh, sendiri kata ah betul lah uh, apa wujud uh, uh, betul apa yang disebutkan uh, betul tapi natijah uh, dia kata apa memang nah ya, memang uh, itu nabi Muhammad juga seorang rasul nabi Isa juga sebagai seorang rasul dia tak kata dia tak, dia tak bincang kepada tahap tuhan tak tuhan uh, uh, triniti tak dibincangkan muka-mukaan tajuknya berkaitan dengan uh, rasul nah untuk keadaan perbincangan tersebut sama ada dia membawa orang tu mewakili agama nasrani betul tidak kita tak bincangkanlah tapi dalam keadaan begitu dia kata apa nabi pun rasul Isa pun rasul dengan dia kata nabi pun, nabi Muhammad pun betul. Nabi Isa pun betul. Jadi dia kata agama Islam pun betul, agama Kristian pun betul. Hmm. apa satu perbincangan, jadi saya ingat betul uh, uh, bertusyakan dan ramai yang hadir masa tu. Beliau kata apa? Walaupun, hmm, dia beliau diam. Perbincangan berkan 3 hingga ke 4 jam daripada pagi sampai hampir tengah hari. Penghujung beliau kata apa? Walaupun kalian beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa dia seorang rasul, selagi kalian tak ucap kalimah syah tak masuk Islam neraka tempat kalian. Jadi dalam perbincangan tu, orang tu baru bersuara, diam 3 jam. 3 jam dengar kesimpulan yang dibuat dan saya ya, wallah alam saya rasa beliau tak baca hadis ni. Beliau tak baca tak ada nas kerana uh, uh, bukanlah seorang seorang yang uh, agamawan tapi bukan seorang ilmuwan mungkin tidak hafal dalil ni tetapi kesimpulannya beliau kata apa walaupun kalian beriman kepada Nabi Muhammad beriman kepada Isa beriman dengan apa yang kalian sebutkan bab pembicaraan berkaitan dengan Allah berkaitan dengan malaikat berkaitan dengan semua di di, di, di iman ni tapi selagi kalian tidak masuk Islam neraka tempat kalian macam mana keras tak keras jadi ustaz yang 3 jam tadi, saya kenal juga ustaz lah, nang saya ni. <laughs> tiga empat jam menerangkan usaha yang lama Tapi diputuskan oleh kalimah yang hujung Setelah mendengar perkataan demikian Maka menangislah sebahagian daripada mereka Nangis Sebab itu kata hak. hak Hak itu fitrah ha? Kalau dah tahu betul Dan Nabi penutup segala Rasul Takkan adanya pertemuan antara dua agama Nabi juga menasahkan agama lain. Akhirnya, walillahilhamdulillah, mereka masuk Islam. Ramai masa itu. Dan hampir diwairakan. Pernah ada kecaklah. Tapi, tapi kami minta supaya dinikan di, kerana tidak sesuai dengan suasana dan keadaan semasa. Jadi, keadaan itu wujud. Kadang-kadang, bukan bererti berlembut itu hikmah. Kadang-kadang, hikmah memerlukan pada ketegasan. Ketegasan itu merupakan hikmah yang menyebabkan mesej kita sampai. Kadang-kadang perlu pada ketegasan apabila ada keperluannya dan sesuai dengan tempatnya. InsyaAllah sekadar ini, untuk matan hari ini, insyaAllah akan datang kita, uh, kita akan bincang tentang Al-Quran Al-Karim insyaAllah. Untuk matan yang ke-33. Terima kasih tidak beriman Contohnya dengan ahlul kitab Apakah ada lagi ahlul kitab ataupun tak ada zaman sekarang Yang boleh Ahlul kitab maksudnya Ahlul kitab yang ada yang menangkap untuk berikam Okay, ahlul kitab Sampai hukum berkaitan ahlul kitab Levelit sampai akhir zaman Cuma maslahah Perlu atau tidak kepada hukum tersebut Mana kebenaran Untuk menikahi wanita ahli kitab Hukum tersebut valid Sampai akhir zaman Sabit dalam Al-Quran dalam Al-Quran. Sabit dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma menjadi hak pada pemerintah untuk membenarkan ataupun tidak mengikut pada maslahah. Mengikut pada maslahah. Sebab Umar Khattab melarang. Masalah. Ha? Maslahah. Ikut kepada keperluan, kebaikan. Kalau ha? kalau keadaan tertentu. Kadang-kadang pernikahan, tapi hukum asalnya boleh. Ada orang kata adakah alkitab dimasukkan tu ahli kitab yang agama tak berubah? Tidak, zaman Nabi pun ahli kitab berubah dah agama dia. Zaman Nabi pun kesesatan ahli kitab tu telah pun berlaku. Mereka telah mengubah isi kandungan alkitab. Ha, mereka tutup tangan sebelah sebab pada zaman Nabi SAW. alaihi wasallam. Jadi ahli kitab maksudkan ialah mereka ada kitab Taurat dan Injil baik itu beriman dengan semua perkara berkaitan akidah masalah mereka adalah berkaitan dengan apa berkaitan dengan kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan pengamalan kepada syariat syariat yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hmm manakala masalah yang lain kebanyakan mereka settle. Oh, Jadi ada yang Perpecahan di kalangan ahli kitab Kita tak masuk campur Semua nasara yang berpegang kepada Alkitab Yang menjadikan kitab Mereka men percaya kepada Injil, menjadikan Injil sebagai Rujukan, iaitu dengan berakidah Akidah Al kitab Mereka berpegang menjadikan agama Kitab Injil Sebagai panduan kehidupan bukan ahli kitab artinya orang yang memang lahir dan kan etis kerana kita nampak orang putih dan sebagainya tapi dia etis itu bukan ahli kitab bangsa apa sekalipun wallah alam yang bangsa apa sekalipun ada orang kata terhad kepada kaum uh, Bani Israel sahaja tapi wallah alam bangsa apa sekalipun hukumnya wujud namun pengamalannya mengikut kesesuaian ahli kitab yang dibenarkan adalah perempuan-perempuan yang terpelihara contoh dan keadaan tertentu pemerintah mempunyai hak Kadang-kadang pernikahan ahli kitab membawa kebaikan kepada agama sebab itu dibenarkan lelaki Islam berkahwin dengan perempuan ahli kitab. Tapi keadaan tertentu, pernikahan antara lelaki Islam dengan ahli kitab dengan keadaan tertentu, waktu tertentu, tempat tertentu akan merosakkan agama seseorang, maka ketika itu tangan pemerintah, kuasa pemerintah perlu digunakan pakai untuk menyekat kebenaran tersebut. Dan apa yang dilakukan di Malaysia, kerajaan Malaysia tidak membenarkan, itu saya sokonglah keadaan sekarang kerana sekarang tidak adanya dari segi pengamalan sebagainya tidak ada perbezaan yang jelas antara akhlak umat Islam dengan bukan Islam tidak ada perbezaan jelas kekuatan umat Islam pada zaman umat Islam kuat pernikahan tadi akan membawa kebaikan pada Islam ha, tapi kalau pernikahan yang menyebabkan berlakunya masalah kepada keturunan dan sebagainya masalah yang besar maka ada hak pemerintah melarang kerana masalah bukan kerana tolak hukum asal kebenaran untuk membenarkan kitab Wallahualam insyaAllah Masya-Allah. Masya-Allah, mafaak berkah Allah. pula orang Wallah alam, ana secara peribadi uh, hukum dari segi ini telah setelah masalah banyak dibincangkan apa uh, sembelihan kitab, wallah alam kalau mereka benar-benar ni -benar kitab sembelihan mereka masih boleh kita makan. Namun tetap terikat dengan undang-undang. Ini -undang. tak boleh pula jakin bagi bagi sijil halal kepada Uh, ya. orang yang bukan Islam, tidak. Tapi dari segi peribadi, contohnya ada orang memang keturunan beragama Kristian. Kawanan ramai ramailah, agama Kristian masuk Islam. Ramai sekarang ni. Alhamdulillah. Jadi, uh, ada masalah selalu ditanyakan, macam mana uh, ayah dia sembelih duduk serumah macam mana sebagainya. Uh, jadi kita tanya, betul tak ayah dia uh, pengikut agama asal yang betul? Kita betul. Agama Kristian Tak apalah. Makan. Wallah alam. Insya-Allah dibolehkan. Tapi bukan dibuka ruang secara jelas kerana berkaitan dengan maslahah. Pemerintahlah yang menetapkan hukum. Jadi setengah keadaan tak semestinya ijtihad, ijtihad peribadi untuk pengamalan peribadi. Tapi bila kaitan dengan kuasa pemerintah, apa yang diperintahkan perlu kita taat. Kerana apabila hukum tersebut tidak bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah, tidak bertentangan dengan hukum Allah, maka kita wajib taat demi kemaslahatan, demi ketenteraman masyarakat wallahu alam. Rizal, mana nak konsilah mana-mana. bagi mereka yang menamik buku ni nak. membolehkan memakan sembilihan alkitab di Malaysia ni. dengan keadaan umat Islam yang tak banyak tahu masalah alkitab <tuk> siapa. Jadi dia mengeliburkan konfius kekeliruan dan juga Fitnah oh, Fitnah uh, Fitnah hmm. Maksudnya Buhtan hmm. Jadi Bagi pandangan saya Di Indonesia ni Tak perlu lah kita pergi cari Pergi yang kitab tu boleh Kita ya. tanya dia Tak soal dia, dia, banyak Banyak nam, Yang kita nak makan ni pun semua dah Tetapi dalam konteks luar negara Ya mungkin yeah. berlaku Dia yeah. ada kitab Ada kitab yang ada luar negara Yang dia Yahudi dan Nasara Dan juga Indonesia ni Walau dia bahasa India, bahasa Cina Walau dia bahasa Melayu, tapi dia ada Kristi Kristian-Kristian Boleh makan semua Melayu Itu cuma masalah uh, Perdedahan ilmu Kala ini, Islam kita sangat Cetik Sangat tak ada, tak ada, tak ada Meluas maklumat itu, jadi itu satu pada saya sekarang sampai masa keperluan uh, asatizah yang ada di Malaysia ni uh, Membandingkan agama dalam semua aspek termasuk makanan ini, diperluaskan lagi tetapi hmm. malang, pihak kaki sendiri pun bacul mandul memandul ke otak orang Melayu ni hmm. Allah. Ana dari segi dari segi pandangan Ana Ana Allah pengurusan yang apa yang ada bacaan dan pengurusan dengan kawan, kawan pengurusan jakim dalam masalah makanan antara terbaik dunia. Ana bukan Uh, nak mengangkat bukan sebab nak puji kerana ada live sebagai tidak memang antara pengurusan pengurusan dari segi terbaik dan yang kedua dari segi perkara yang dilarang ialah berkaitan dengan masalah kebanyakan hukum-hukum uh, yang diambil oleh pemerintah kadang-kadang uh, kita nampak berbeza sedikit daripada apa yang dipelajari daripada, daripada kitab kebanyakannya berkaitan dengan mas, kemaslahatan umum sebab itu perlu kita fahami. Sebab itu mufti ketika mengeluarkan satu fatwa tidak dibuka sahaja kitab. Mereka melihat kepada kemaslahatan. Sebab itu dalam bab tertentu walaupun setengah pada masalah dari segi pembelajaran dan pandangan sendiri berbeza dengan pandangan seorang mufti dan kita memang tak layak lah untuk lawan. Ha, ni tapi maksud dari segi ilmiah yang kita buka perbezaan tapi tetap kita uh, perlu wujudnya satu perkara kita memahami kedudukan seorang mufti itu selain pada mereka berbicara soal agama mereka mewakili pemerintah dan mewakili rakyat Malaysia secara umum, mewakili negeri secara umum. Sebab tu uh, dalam bab perkara dalam majlis fatwa kita perlu apa, apa yang difatwakan, apa yang dibincangkan, apa yang terlalu kita perlu uh, terima sebagai maslahat dan untuk pemahaman sendiri kita amat sendiri. Contoh, apabila diputuskan. Diputuskan jodoh, -jodoh di masjid-masjid Bahawa Salat berjamaah itu dengan basmalah Wajib basmalah Walaupun hukum dalam hukum kitab fiqah Tak kata wajib Dalam masalah syafi'i sendiri kita tak kata wajib Tapi kalau pemerintah atas dasar maslahah Mewajibkan basmalah Ketika salat Memang perintah jelas Masa ketika kita salat di masjid Jadi imam Maka bacalah basmalah dengan kuat Kecuali suatu perintah yang bertentangan dengan hukum syarak. Ha? Bila berkaitan bertentangan hukum syarak, kita dahulukan syarak dan dan itu pun sekadar untuk ha? sekadar untuk menjaga hak Allah dan tidak mengganggu masalah sebenarnya. Masalah umat. kerana selain daripada uh, selain daripada maksud untuk menyalahkan hak, maksud untuk istimewa kalimah satukan kalimah umat Islam itu juga satu perkara penting. Sebab tu dalam manhaj ada sunnah wal jamaah manhaj salafiyah tidak suka untuk menamakan nama salafi ke wahabi secara jelas. Salafiyah hanya semata-mata untuk merujuk pada kaum salaf kerana kemuliaan ulama salaf untuk perkenalkan akhir salaf itu saja. Tapi dari segi kelompok kita tak ada pakaian khusus, tak ada majlis khusus, ada orang ada ketua khusus, dululah dia punya pandangan guru dia seorang. Tak di kalangan masyayikh di kalangan hanya di, di ulama salafiah yang paling banyak berlaku perbincangan tengok ulama sekian tolak ulama sekian kedua-duanya di kalangan ulama yang yang bermanhaim sunnah. kenapa sebab mereka lebih mendahulukan al-Quran dan sunnah. Waktu tidak pelik berlakunya perbezaan pandangan di kalangan ulama-ulama salafiah sendiri kerana mereka tidak ada ketua yang tersendiri manakala berkaitan dengan uh, uh, pemerintah setempat di mana sekalipun uh, perkara menjadi hak pemerintah wallahu alam perlu di perlu dijaga, perlu dihormati kerana itu adalah hak mereka. Hatta dalam masalah penetapan akidah tertentu sekalipun. Kalau di, dah diputuskan akidah sekian-sekian secara secara majlis sempat umum, kita tidak timbulkan perkara ini tapi secara majlis perbincangan khusus, masalah ilmiah untuk difahamkan sebagainya, kita bincangkan. Sebab tu walaupun masalah yang kita bincangkan secara detail sebagainya, bincang secara ilmiah, jadikan sebagai ilmiah, namun dalam berkaitan dengan hak Uh, maslahat yang, yang dicetak oleh pemerintah wallah alam perkara itu perlu kepada uh, perlu kepada uh, ketaatan sebab itu ketaatan pemerintah selepas Allah Rasul selagi perintah itu tidak menyalahi al-Quran dan sunnah Allah dan rasulnya uh, maka apa yang diputuskan itu benar contoh sekarang penutup uh, sebagai penutuplah ha uh, ni solat secara jarak di masjid kalau tempat kita sendiri rumah kita sendiri kawan kita sendiri Ha? Uh, keluarga kita sendiri yang memang kata semayang kalau rumah kita nak bersentuhan takkan nak semayang rumah kita nak <laughs> satu meter dah satu rumah sentuh jumpa kawan salam sekali demi sekali untuk dia semua sekali tapi kalau di masjid kerana itu adalah perintah daripada pemerintah so SOP itu kerana di masjid ada hak pemerintah maka perlu kita solat seperti mana yang ditetapkan jelas sebab tu, uh, batu dalam masalah ni ada masalah berkaitan ijtihad peribadi, ada berkaitan pemerintah. Kalau di Saudi, ulama-ulama secara umum yang mengajar dia akan mengajarkan masalah fiqh, masalah fardhu ain, masalah akidah semua sekali. Namun bila berkaitan dengan fatwa pemerintahan, ha, bila dia oleh hai'ah kibar ulama berkaitan dengan masalah kenegaraan dan juga berkaitan dengan fatwa-fatwa uh, semasa, kita akan dapati bahawa ulama-ulama salafiyah macam mana sekalipun kedudukan ilmu mereka, mereka akan dengar dan hormat kepada pandangan hai'ah kibar ulama kerana dalam bab kenegaraan orang yang berfatwa mereka mendengar pada semua pihak. Kita dalam kita dalam konteks kita kita nampak kat sini. Tapi bagi yang berada di uh, jawatan tertentu, mereka bukan, mendengar, bukan sahaja mendengar suara kita, malah ada suara-suara lain yang mereka dengar, ada masalah yang lain. Kadang-kadang suatu kenyataan keluar berkaitan dengan uh, masalah pada masalah undang-undang, bermasalah dengan masalah ekonomi, bermasalah masalah yang lain. kemaslahatan itu hanya diketahui oleh orang-orang yang bertanggungjawab. Sebab tu, uh, Anas secara umum dalam bab apa sekalipun, walaupun kadang-kadang masalah ilmiah berbeza tetapi institusi institusi-institusi yang dibujuk pemerintah perlu dihormati kerana mereka menjaga masalah umum perlu ada ada tentu kalau perlu kalau mampu untuk kita sertai kalau mampu untuk uh, ni uh, untuk kita bagi sumbangan pandangan sebagainya dipersilakanlah nah, tetapi dari segi uh, kewujudan badan-badan uh, yang berkuasa tertentu perlu di, uh, Uh, perlu dilihat dan diberikan haknya lah sekadarnya sekadar ini wasallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa wa baraka wasallam alhamdulillahirabbil alamin wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh